Hello akak, saya dah upload video Persona bahagian pertama. Sekarang saya nak pandu uji Proton Persona ni untuk video bahagian kedua pula. Bagus, teruskan. Akak nak awak buat banyak perbandingan dengan kereta-kereta lain. Saya rasa saya dah jumpa satu model untuk kita bandingkan. Satu model je tak cukup. Akak nak awak buat sekurang-kurangnya 3 perbandingan dengan model-model lain. Baiklah, arahan diterima. Roger. So, ini adalah Proton Persona Versi 2019. Bagi korang yang belum tonton video bahagian pertama, saya suggestkan korang tonton video bahagian pertama dulu. Saya ada sediakan link dekat atas ni, dan saya ada sediakan juga link dekat description bawah ni. Dan bagi korang yang baru terjumpa channel ni, saya appreciate sangat-sangat kalau korang klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Dan terima kasih juga saya ucapkan kepada semua. Alhamdulillah kita dah achieve lebih 30,000 subscriber dalam masa lebih kurang 3 bulan. Alhamdulillah. Terima kasih pada semua yang support channel ni. Terima kasih pada semua yang support saya. Terus berikan fakta-fakta dalam komen-komen korang dekat bawah ni. So, ini adalah Proton Persona versi 2019 yang mana dia produce lebih kurang 109 horsepower dan 150 Newton meter of torque. Untuk perbandingan, kita tak ambil satu contoh, kita ambil 3 contoh dekat sini, iaitu MYVI, Vios dan Honda City. So, kita ada Proton, Pro 2, Toyota dan Honda. Semua comparison ni adalah kategori segmen B. Untuk Pro 2 MYVI, dia produce lebih kurang 102 horsepower dan 136 Newton meter of torque. Manakala Toyota Vios dia produce lebih kurang 107 horsepower, lebih 5 horsepower daripada Pro 2 MYVI dan 140 Newton meter of torque. Dan untuk Honda City, dia produce lebih kurang 118 horsepower dan 145 Newton meter of torque. So, kita tengok dekat sini, Proton Persona ni daripada segi performance, dia adalah yang kedua powerful di antara 4 model segmen B yang paling laris dekat Malaysia ni. Dan dia punya top, kalau kita tengok, dia adalah yang paling powerful berbanding Honda City. Yang mana kalau kita tengok, harga Proton Persona ni adalah jauh lagi murah daripada Toyota Vios dan Honda City. Kita tahu dia tak upgrade apa-apa daripada segi powertrain, engine ataupun gearbox, tapi dikatakan diorang upgrade daripada segi diorang punya tuning. Yang mana sebelum ni kita tahu Proton Persona dia ada masalah tentang dia punya gearbox CVT. Bila mula-mula kita nak accelerate, kita nak pecut, dia ada sikit CVT lag, dia ada delay. Dan dikatakan sekarang diorang dah upgrade daripada segi tuning dan dah tak ada masalah tu. So, kita nak test dia punya acceleration. Okey, sekarang kita berhenti. Kita test, kita nak full throttle. Oh, memang sangat-sangat berbeza daripada gearbox ataupun tuning gearbox sebelum ni. Yang mana kita boleh rasakan dia punya pick up dia kurang, dia punya delay. Boleh katakan hampir kita tak rasa dia punya CVT lag. Yang mana kita tahu itu adalah salah satu kelemahan untuk Proton Iris dan Proton Persona versi 2016. So, tahniah Proton, syabas. Diorang dah berjaya solve daripada segi CVT lag. So, kita nak test dia punya performance. Wow, not bad. Sangat-sangat responsif daripada segi acceleration dan dia punya pecutan. Sangat-sangat responsif. Yang mana enjin dia berfungsi dengan begitu baik. Dan 109 horsepower untuk 1.6 ni bagi saya sangat-sangat memadai. Dia mempunyai pick up ataupun acceleration yang baik, yang mana sangat sesuai kereta ni untuk dipandu dalam bandar dan juga pemanduan highway long distance. Sangat-sangat responsif dan sangat-sangat selesa. Okey, kita nak test dia punya handling pula.
sangat-sangat baik dia punya handling, yang mana kita boleh rasa dia tak understeer ataupun oversteer. Dan seperti yang kita semua jangkakan, handling daripada kereta-kereta Proton tak pernah menghampakan. Ini adalah handling yang terbaik untuk kategori segmen B dekat Malaysia ni kalau kita comparekan dengan MYVI, Vios dan Honda City. Tapi nak ikutkan tak fair kalau kita comparekan saja daripada segi handling, sebab kita tahu Proton ni dia punya specialities adalah daripada segi handling dan kepuasan memandu. Tapi bagi saya, kalau saya beli sesebuah kereta, saya akan considerkan yang paling penting antaranya adalah handling. Sebab handling ni mempengaruhi daripada segi kita penat ataupun tak penat bila kita drive jauh. Dan handling ni juga mempengaruhi kita punya confidence sewaktu kita mengambil sebarang selekor ataupun bila kita menghadapi sesebuah situasi yang mana mungkin kita memerlukan handling yang baik. Dan daripada segi dia punya ride pun comfortable, sangat-sangat selesa. Macam yang saya sebut tadi, dia punya seat agak panjang dan sitting position dia pun sangat-sangat, bagi saya sangat-sangat ideal. Mudah untuk kita dapatkan kedudukan seat yang selesa dengan cara pemanduan kita lah. Kita nak test sekali lagi dia punya handling. Okey, ada Volkswagen depan ni, ada Toyota Vios. Woo! Brake pun responsif, sangat-sangat responsif. So kita nak ceritakan daripada segi fuel consumption. Proton Persona ni dia memerlukan lebih kurang 6.1 liter per 100 km, iaitu kalau kita convert dia dapat 16.4 km per liter. Itu untuk city driving, dan dikatakan kalau untuk highway driving 5.6 liter per 100 km, iaitu 17.8 km per liter. Untuk perbandingan, kita ambil balik contoh kereta tadi. Untuk Vios dan Honda City dia memerlukan 18 km per liter. Dan untuk MYVI 1.5 dalam real life dia boleh juga pergi lebih kurang 17 ke 19. Kita ambil juga 18 km per liter. So dekat situ kita tengok memang Proton Persona ni dia paling kuat minyak dia di antara ketiga-tiga ni. Tapi dalam kiraan yang sangat-sangat sikit, boleh dikatakan fair, sama. Sebab pengalaman saya sendiri pernah test Proton Iris 1.6 daripada Johor Bahru ke Kuala Perlis, iaitu highway driving, ada masuk sikit ke Melaka. Dia punya fuel consumption dia sebenarnya boleh capai lebih daripada 18 km per liter. So dekat sini boleh kata daripada segi fuel consumption, boleh kata Proton Persona ni tak jauh ataupun lebih kurang sama dia punya fuel consumption dia, jimat minyak dia berbanding dengan MYVI, Vios dan Honda City. Again, bergantung pada cara pemanduan korang dan kalau kaki korang tak berat sangat lah. Kemudian kita nak cerita juga daripada segi harga. So untuk harga Persona 2019 ni dikatakan harga dia turun lebih kurang 2,000 untuk variant premium. Harga dia bermula daripada 44,000, itu adalah untuk standard manual. Kemudian dia ada 46,000 untuk standard CVT. Executive yang ini, version yang ini adalah 51,000. Wow, sangat-sangat murah kalau nak dibandingkan dengan MYVI Advance, iaitu 55,000. Boleh bandingkan walaupun itu adalah full spec. Sebab untuk versi eksekutif ni pun dia dah ada touchscreen dengan reverse camera. Cuma kelebihan MYVI Advance dia lebih daripada segi safety, iaitu dia ada ASA dan dia ada 6 airbag, yang ni adalah 2 airbag. Tapi untuk Persona kalau nak 6 airbag boleh ambil variant premium yang mana harga dia adalah 56,000. Dan kalau kita nak bandingkan dengan Toyota Vios dan Honda City, harga dia memang sangat jauh, iaitu Honda City dan Vios bermula daripada 75 ke 90,000. Boleh kata untuk pemandu Persona ni dia dapat kereta yang sama dan dia jimat hampir 45,000. Kemudian daripada segi safety, Proton Persona ni tak kurang juga hebat dia. Dia equip dengan ABS, EBD, brake assist. Kemudian dia ada 6 airbag untuk premium. Dan yang paling penting dia ada ESC dengan traction control. Dan semua safety features tadi ada untuk kesemua variant Persona daripada standard, executive dan premium. So kita dah ceritakan 7 sebab orang jatuh cinta dengan Proton Persona 2019 ni, iaitu daripada segi spesifikasi, comfortness, handling, performance, fuel consumption dan yang paling penting adalah daripada segi harga. So kalau korang tengah cari sebuah kereta yang begitu sempurna daripada segi semua aspek dengan bajet korang 45 ke 55 ribu ringgit, itulah satu-satunya kereta korang yang korang nak bawa dalam bandar, yang korang nak buat pergi balik kerja setiap hari, pergi pasar hantar anak pergi sekolah, korang nak buat juga bawa Grab,
Dan sekali-sekala korang nak buat jalan jauh balik kampung, pergi vacation family dengan ruang boot yang besar, inilah Proton Persona 2019. So saya nak ucap terima kasih kepada owner kereta ni. Sebenarnya kereta ni adalah kereta customer saya. Bohonglah kalau satu hari boleh siap kereta ni kan. Terima kasih kepada owner kereta ni, iaitu Cik Emma. Dia beli kereta ni lebih kurang 3 bulan yang lepas. Dia sangat berpuas hati daripada segi comfort dan spesifikasi dan performance kereta ni. Dan yang paling penting, kualiti kereta ni, yang mana Proton dah banyak upgrade daripada segi kualiti pembuatan. Ini adalah satu feedback yang jujur daripada owner sendiri. Dan saya yakin kebanyakan owner Persona di luar sana pun mungkin berpuas hati dengan Proton Persona 2019 ni. So bagi korang yang baru terjumpa channel ni, terima kasih kerana sudi tonton sampai habis. Dan saya appreciate sangat-sangat sekiranya korang klik button like dan klik button subscribe dekat bawah ni. Dan pada korang semua, terus berikan fakta-fakta dalam komen-komen korang kat bawah ni. Terima kasih sekali lagi. Saya Nas Abdullah dan ini adalah Proton Persona 2019.